Malam yang kelima, dengan menjemput peserta berikutnya, beliau akan membacakan surah Al-Ahqaf bermula dari ayat yang ke-29. Sadatana al-a'izza, nuwasilu ihtifalana ad-dawliya al-khamsina bitilawatil Qur'an al-Karim li laylatihi al-khamisah bidawatil musyarik al-tasi'i liyatluwa alayna ma yatayassaru lahu min surati al-Ahqaf ibtidaan min al-ayati al-tasi'ati wal-ishrin. Falyatafaddal ma'jura. Dipersilakan. Peserta seterusnya pada malam ini ialah Tuan Haji Mukmin Mubarak, mewakili negara Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى
Ya qawmana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه ضلال مبين أولم يروا أن خلق السماوات والأرض أولم يروا السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأن Sadaqallahul Azim. Demikian tadi saudara bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang telah disampaikan oleh saudara Haji Mukmin Mubarak yang mewakili negara Indonesia. Wa hakaza ayuhasadatul ajla laqad qadayna lahazatin rabbaniyatan qubayla qalil ma'a tilawatil qari'i Sayyid Al-Haj Mukmin Mubarak al-musyarik min Jumhuriyati Indonesia. Ayat-ayat suci Al-Quran yang dibacakan ini bukan sahaja didengar oleh manusia, tetapi didengar juga oleh golongan jin. Sebahagian mereka diam khusyuk mendengar ayat-ayat yang dibacakan serta mengamati ajaran-ajaran yang terkandung di dalamnya. Sesungguhnya kita disuruh menumpukan pendengaran dan perhatian serta berdiam diri ketika Al-Quran dibacakan.